Kenyataan masalah ialah apakah kesan aktiviti cergas terhadap kadar denyutan nadi murid. Hipotesis eksperimen ini ialah kadar denyutan nadi murid meningkat selepas aktiviti cergas. Pemboleh ubah dimanipulasikan eksperimen ini ialah aktiviti cergas. Pemboleh ubah bergerak balas ialah kadar denyutan nadi murid. Dan pemboleh ubah dimalarkan adalah murid. Bahan dan radius yang diperlukan dalam eksperimen ini adalah jam randi. Denyutan nadi dihitung selama seminit sebelum menjalankan aktiviti. Aktiviti cergas dilakukan selama 3 menit. Selepas aktiviti cergas dijalankan, denyutan nadi dihitung semula selama seminit. Semakin bertambah kecergasan aktiviti yang dilakukan, semakin bertambah kadar denyutan nadi. Ianya karena lebih banyak darah dapat dipam untuk mengangkut banyak oksigen dan glukosa ke tisu badan untuk penguraian. Glukosa bertujuan untuk menghasilkan tenaga. Kesimpulannya, hipotesis diterima, yaitu kadar denyutan nadi murid meningkat selepas melakukan aktiviti cergas. Ianya karena lebih banyak darah dan glukosa ke tisu badan. Bukan. Kadar denyutan nadi murid meningkat selepas kadar denyutan nadi murid.